Sebanyak 23 syarikat pelancongan yang telah menerima lesen sebagai pengelola jemaah haji PJH daripada Lembaga Tabung Haji TH disarankan untuk mewujudkan pakej Haji Rahmah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Dr. Mohd Naim Mokhtar berkata, kesemua PJH perlu menawarkan sekurang-kurangnya satu pakej bernilai RM50,000 ke bawah untuk pakej Haji Rahmah tersebut. Kita lancarkan juga pakej Rahmah. Saya sebut tadi untuk ke 23 apa ni pengelola jemaah haji ini untuk dapatkan satu pakej yang kurang daripada RM50,000. Jadi alhamdulillah lah saya dah pergi keseluruhan 23 booth tadi itu yang mewakili 23 PJH tadi. Alhamdulillah mereka ni sambut baik saranan kita. Dan ada yang offer tadi dalam RM43,000, RM45,000. Kesemua syarikat yang telah mendapat lesen PJH akan terus dikawal selia oleh TH bagi mengekalkan perkhidmatan haji di tahap terbaik. Beliau ditemui selepas merasmikan Karnival Pengelola Jemaah Haji PJH di Sepang, Selangor.